I said I play very subtle, benda tu not too deep because it will affect. Kalau I masuk lagi dalam, dia akan affect keagamaan, dia akan affect yang mana yang saya tahu akan lepasnya. Sebab tu kalau tengok scene pemulihan ke apa, kita buat in comedy, everything is in comedy. Sebab not, I don't, dia confirm tak ada lepas. Kalau letak nampak kemian lah, nampak apa semua, confirm tak lepas. Cerita serap, saya tahu dah selalunya kita akan bagi satu benda yang gantung untuk orang akan interpret. The audience will interpret whether penyidik akan sambung ke tak. Tapi actually cerita ni, ini to say the actual person behind it masih lagi ada di situ. Masih ada di situ. Actually, orang ingatkan these two guys, actually the mastermind of these two guys, actually the daughter to Papa J. It's just that how I would love to end any horror punya storyline lah. That's it. Yang penting ending scene tu sebenarnya memang kita tambah because kita merasakan kita nak capitalize on hantu wangan punya since showing dan nak showing. Daripada kita nak buat satu teaser baru, so kita nak capitalize on that since the demand of Impact Maxima 2 dah so great, and we have already our sponsorship coming in, and then we have already our funder to come in to start to work on this movie lah. Macam di hantu wangan to share with you, actually saya pun share, there's some of the artists is also part of the share partner dalam this film, so cuma I tak boleh nak reveal saja orang. And there's some of the outside artists pun come in and to share to do this movie. So, ini movie how much will it cost to make this one? Kalau in term of value, dia tak adalah sampai 2 juta. Kalau in term of value, it's around 800,000 tak masuk promotions lah. Because kita dapat sponsorship, promotion dia di luar dia berapa dah? Acik je 250,000. Papa je 100,000. Well, dia elemen hantu kucing tu memang saya tak nafikan, memang salah satu perbandingan yang memang saya recap balik, tapi saya tak latar kereta kerana elemen itu adalah elemen yang berjaya. Elemen yang memang di dalam hantu kucing sampai hari ini orang bercakap elemen yang sama. Jadi saya rasa and hantu kucing itu memang saya punya. So it's good for me to bring some of the nostalgic back moment. Sebab saya, dan itu pun mungkin yang senior-senior je kan ada sedar, mungkin yang the 30s and above. The youth, budak-budak tu dia ni, orang tak nampak saya, orang tak tengok zaman-zaman tu kan. Cuma saya rasa nostalgic kan dengan hantu kucing besar. It's a major success ketika tu kan. The most successful horror comedy today in Malaysia yang ada pun memang cerita tu lah, hantu kucing lah. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih sebelum tu kepada semua yang hadir pada hari ini, dan semula balik saya tak sempat nak ucap terima kasih sebab penuh. Tak sangka juga sebab saya seram sejuk juga sebenarnya nak tengok, sebab saya tak sempat nak tengok sebelum tayangan saya tak sempat tengok. Saya dah cakap dengan abang saya nak tengok dulu. Dia cakap tak apa, kita tengok tayangan je. Okay. Alhamdulillah, dan okey, sambutan dia tadi okey pada saya. Alhamdulillah lah, saya tak sangka dia nak meletakkan kepercayaan kepada saya untuk jadi hero yang sangat-sangat hebat pada cerita ni. Saya rasa hebat saya dia sangat hebat dengan bertumbuknya, dengan dahsyat dan mengeluarkan ayat punchline dan juga nyanyi apa? suara sedap lah tu. Nyanyi tu ikut beat betul tadi. Dan mengeluarkan apa ni, skill Willy yang tanpa, ya, orang tak perasan. Sampai orang tak perasan saya lepas tangan tadi tu. Hari ni dia pakai macam Justin Bieber sebab dia nak tunjuk yang dia boleh lari. Ya, well, so tulis yang itu. Dan saya tak sangka saya boleh keluarkan pick up line yang sangat-sangat dahsyat untuk tu. Dan berada di bawah arahan Abang Ahmad Ilham sangat-sangat, saya boleh katakan dia sangat profesional lah. Sebab dia boleh cut off masa kita tengah berlakon, dia boleh cut. Okay, sini aku nak pakai, okay dah cukup dah, okay that's it. So dia sangat-sangat cepat dan profesional, dan dia dah potong dulu sementara kita nak berlakon tu, okay cantik, yang ni okay gambar, okay dah, dia dah tahu dah. Sampai ni apa semua, dia dah edit senang, dia dah, kerja dia dah senang, dia dah settlekan masa di set penggambaran. Itu yang saya rasa dia profesional dia kat situ, dan saya tak jumpa lagi yang mengarah sampai 2 minggu lebih je. Cakap betul ke? Pukul 12 dah balik. 12 dah balik dah. 12 dah balik. Kita tu, dan mana yang asap-asap tu, pasal asap embun tu sebenarnya. Pasal dia awal sangat, pukul 9, kenapa dia datang asap embun? So tak ada. So kita buat asap tu. Ya. Dan itu adalah kebakaran dia membuat semua ni. Itulah seorang pengarah yang lama dan profesional dalam bidang. Sebab dia tak cakap tua, aku dah tak ada next job. Sebab kau tak cakap pengarah tua, kau dah tak ada next job. Yes, pengarah yang profesional. Jangan tulis yang itu. Sorry. Okay, Assalamualaikum. Saya pun nak cakap terima kasih banyak sebab datang support
filem saya tengok filem saya. Okeylah bantai je. Tuangan okey. Ni merupakan kali pertama juga saya tengok tuangan dan sangat best. Saya puas hati lah, saya rasa seronok sangat. Saya bangga saya dapat berlakon dalam Hantuangan. Ya, betul. Lepas tu dia akan keluarkan album terbaru, dia pandai menyanyi. Okey, pada Rizkina yang tak tahu Rizkina boleh menyanyi, hari ini terbukti dia boleh menyanyi. Okey, lepas tu ni merupakan kali kedua saya bekerja dengan Abang Ahmad Ilham. Sebab sebelum ni saya ada berlakon filem Khalid yang akan keluar tak lama lagi juga. Okay, sebenarnya saya dah lama dah nak kerja dengan Abang Ilham. Masa saya bekerja dengan dia first filem tu filem Khalid, saya kata lepas ni abang akan panggil saya lagi ke? Macam tu saya fikir. Tapi Mungkin Khalifah lepas ni. Adik Khalifah. tak tahu. Okey, dalam beberapa bulan selepas tu Abang Ilham call. Abang nak offer awak ni untuk Hantuangan. Ada lagi. Okey. Saya harap lepas ni ada lagi abang. InsyaAllah. Harap ada lagi kita nak buat lah. Okay, selepas sukses filem Black Panther, so di filem saya yang seterusnya, Wakanda. Okay, sebenarnya saya tak pernah tengok filem ni. Dia Abang Ilham shoot, saya berlakon, balik saya tak tengok langsung ending dia, dan superb. Saya rasa put a big hand to Abang Ilham juga, sebab editing dia, cerita dia lain daripada storyboard yang saya dapat, yang skrip yang saya dapat, totally lain, dan menjadi logik daripada benda-benda yang ada tu, yang kita nampak kecil-kecil tapi kita nampak benda-benda logik yang ada dalam tu. Dan saya mengharapkan filem ni dapat sambutan, tambah pula dengan Aceh, alhamdulillah. Lepas tu lagu-lagu kita orang bersepah kat dalam tu kan, TV kan. Lepas tu lagi satu, berlakon dengan pelakon-pelakon yang hebat-hebat kan. Kian macam kan, dengan Marcel lagi. Marcel ni pendatang baru kita bawa daripada masa Wakanda tu, masa berlakon Black Panther tu, dia buat lampu. So saya bawa dia tentang Okay, Assalamualaikum. Sebenarnya ni first filem saya. So saya macam nervous sikit tak tengok tu, tapi alhamdulillah semua okey. So saya pun puas hati. Thank you abang. Before this saya before this saya dah sebenarnya dah a few times berlakon dengan abang juga. So saya dah selesa kerjasama dengan abang. Sama kan? Saya selesa, saya dah faham dah abang macam mana, apa yang dia nak. So tak kekok sangatlah kat set untuk buat filem ni. So ya. Syukur alhamdulillah. Yang paling penting tu terima kasih abang tak putus-putus memanggil saya. Tak putus-putus tu. Lepas ni rasanya ada lagi. Ada. Kalau ada watak mak lah, Heru dah tak boleh kan. Dan tajuk dia Ibu Hantuangan. Okey. Ni bekerja dah biasalah. Syukur alhamdulillah. Dan sonoklah dapat bekerja dengan Aceh. Yang pertama sekali Aceh kan. Aceh ni kan famous kan. Allahu Akbar. Tiba-tiba kakak dapat jadi mak Aceh. Ya Allah, sonok sangat. Dan kan kita dah biasalah. Sudah papa dengan ibu tak bertemu. So, ikhlas filem ni akan wow. Abang apa abang belajar sedang tak terikut dia orang tu. Okey, tidak. Assalamualaikum. Okey, apa ni, hujung sekali kita ada Pian dulu. Pian daripada Bintang Mencari Bintang dulu. Dia juara musim kedua Pian kan? So dia tenggelam sekejap lama. So jadi saya timbulkan dia balik kerana saya nampak dia ni muka dia karakter. Tapi itulah ke mana bakat dia. Jadi insyaAllah Pian kan? Satu permulaan untuk awak kat sini. Assalamualaikum. Terima kasih sebab hadir untuk menonton review Hantuangan. Dan terima kasih untuk Abang Ilham kerana memberi percayaan kepada saya untuk memegang watak Rizky dalam cerita ni. Dan saya pernah bagi tahu dekat abang sendiri yang saya ni pun tak berapa pandai sangat berlakon. Dalam waktu bekerja dengan dia pun saya pun ada belajar sedikit yang dia ada pun kena marah. Biasalah kita belajar sambil bekerja kan. Walaupun abang mengajar dengan saya pun saya boleh terima secara profesional. Dan terima kasih bang sebab apa ni saya watak ni.
Aku tak puas hati kau Okay. start kereta tu je. Marcel adalah saya punya saya scout dia kat Johor masa saya buka akademi kat Johor. So he's a newcomer. Daripada Minamoto pun dia ada juga state. So sikit lagi saya tambahkan dia kat hantu wangan. Hopefully that dia boleh menyelah lah lepas ni, tengok macam mana. Marcel. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Ini adalah filem ketiga saya. Filem pertama saya tu Ketiga dah. Ketiga. Baca berapa? Baca satu Kedua tu filem Minamoto dan kali ketiga ni adalah filem Hantu Wangan. Terima kasih kepada Ahmad Ilham memberi saya peluang. Saya adalah orang baru, masih belajar. Banyak sangat kesalahan yang saya lakukan. Oi, belum gaya, belum Tapi gaya. diberi inilah peluang lagi. Terima kasih. Tapi inilah, ni sebenarnya dengan saya pun ada few time lah kita berlakon. Kita ambil kan dalam Mak Motor Otai. Jadi anak saya adalah anak Mak Motor Otai. Dan dia pun saya ketengahkan lagi untuk watak, dan terima kasih Hanis Boy Studi walaupun watak hantu dia terima. Sebab sebenarnya bukan susah senang juga nak buat mimik muka apa semua kan. Kalau pakai extra biasa pun tak boleh. Ni first experience yang mula-mula dengar macam hantu tu macam nak terima tak terima sebab dah lah baru betul nak jadi hantu pula dengan tak boleh cakap pun semua dah orang tak kenal lagi. Lepas tu bila jadi hantu tu perasaan dia lain. Rasalah ni lah paling yang best moment yang pernah jadi sebab jadi hantu ni. Ya fun. Tapi yang paling ada juga part yang seram dia betul-betul yang masa maghrib tu kena pakai pocong tu. Yang tu memang perasaan dia lain. Rasa macam tak semua orang yang boleh lah. Bila kena balut kain kapal macam tu kan. Sendiri takut. Ya, sendiri takut. And then, tu lah insaf dah sekarang. Hantu pun kelakar. Okey. Kewangan menginsaf kan. Sangat lah pada Abang Ilham tak pernah serik bagi peluang pada hantu ni. Dan selalu, nama pun hantu, selalu buat hal lah. Bagi peluang dan ni kali kedua lah saya bekerja dengan Abang Ilham. Memang baik hati sangat. Suka bagi peluang, bagi tunjuk aja. Marah-marah tapi fikir. Tapi marah-marah macam nampak marah-marah tu sayang. Nak bagi ke depan. Asyik baik bini aku tak ada. So saya hargai sangat. Harap dapat kerja lagi lah. Tak lain orang dapat berdialog pula ke. Macam Mak Motor Otai. Boleh. Hantu pakai tudung. Mak Motor Otai dulu memang dalam perjalanan pun. Alhamdulillah kalau rezeki kan. Hantu Muslimah. So okay, just to share with you guys, Amir is the owner of Pistol Format. But actually, Amir also saya punya rakan kongsi dalam filem ni. He's part of my producer juga. Kan dengan tu. So, man, anything from you? Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana datang premier Hantu Wangan. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Abang Ilham, kepada pelakon. Memang filem yang awesome, memang best. And that's sebenarnya yang saya nampak sebelum ni. Saya cakap dari segi side marketing, Abang Ilham banyak mengeluarkan filem-filem yang best. Dan jika dipairkan dengan marketing yang power, I want to let everyone know about this movie. How to let everyone know about this movie supaya dia dapat datang dan dia dapat experience sendiri. Selalunya yang berlaku dia berterabur. Maksudnya ada sepatutnya pandangan yang tak sepatutnya. Tapi kita nak pastikan the marketing part, everyone know that this movie is awesome. Aceh berlakon, Abang Ilham director, semua pelakon-pelakon semua mantap. Saya tengok tadi on the edge of my seat. Memang tengok tadi memang best. So saya harap Minyak Bidai yang datang, saya harap siapa-siapa Insta famous yang ada sekarang ni mungkin ada 20,000, 30,000 followers, 100,000 followers. Please tell everyone, share the trailer, #Hantu Wangan. Let's make this happen guys. InsyaAllah. So kita angkat karya seni ni, balik. Kita blast dan insyaAllah abang Impak Maxima dulu ada stiker Instagram kat kita kerja. Berapa? Dengan Abang dia berapa just to share with you guys. Jadi dia pernah datang saya, dia kata abang buat movie bila saya tengok boleh layan, tapi kenapa marketing mau very weak? Dan saya kata saya akui that marketing is very weak because I'm not expert at that. I said last time I play with money. Dulu kita memang ada duit, kita belanja besar 300-400 ribu just to buy marketing. But today I'm just a newcomer back. Bila saya dah tak ada dengan company lama saya start from scratch, from zero. Saya kata memang saya win. That's why I really thank to Amir, Mr. Format kerana willing to take the marketing part of my production. And let's go together, insyaAllah.